Tun Dr. Muhammad Ali Rostam hari ini mengangkat sumpah sebagai Yang di-Pertua Negeri Melaka ke-7 menggantikan Tun Dr. Muhammad Khalid Yaakob pada istiadat angkat sumpah dan menandatangani surat cara sumpah jawatan di Seri Negeri Air Keroh. Pelantikan itu sekaligus melakar sejarah tersendiri apabila beliau menjadi anak jati Melaka pertama dilantik memegang jawatan itu. Majlis istiadat angkat sumpah itu dilakukan di hadapan Hakim Mahkamah Tinggi Melaka, Datuk Wira Ahmad Nasfi Yassin. Ia turut disusuli dengan 7 das tembakan meriam sebagai simbolik kepada pelantikan tersebut. Sementara itu, Ketua Menteri Datuk Sulaiman Mohd Ali dalam ucapan taat setianya yakin kepimpinan yang dimiliki Tuan Yang Terutama Tun Muhammad Ali Rostam akan terus melakar kejayaan dan mencipta kecemerlangan pada masa akan datang. Berbekal pengetahuan dan pengalaman yang begitu luas, Tuan Yang Terutama Tun dalam ahli-ahli pentadbiran dan kepimpinan sama ada di peringkat kerajaan sekutuan maupun kerajaan negeri Melaka, saya bagi pihak kerajaan dan rakyat negeri Melaka menaruh penuh keyakinan betapa negeri Melaka yang dicintai ini akan terus melakar kejayaan, mencipta kecemerlangan dan menempuh kegemilangan seperti yang pernah dikecapi dalam era keagungan Sultan Melayu Melaka di bawah naungan Tuan Yang Terutama Tun sebagai Yang di-Pertua Negeri Melaka. Ujarnya lagi, beliau akan terus berganding bahu dan berpimpin tangan dengan Tun Dr. Muhammad Ali dalam memajukan lagi negeri Melaka, mensejahterakan kehidupan rakyat, seterusnya memakmurkan ekonomi negeri.